Ayam tadi sebanyak setengah ekor ya. Opah dah perapkan dengan tepung bestari selama setengah jam. Lepas tu opah campurkan sedikit serbuk paprika, lada sulah dan sedikit serbuk lada hitam. Dah siap tu kita gaul sebati kan. Lepas tu celup pula dalam tepung goreng ayam rangup yang kering. Kita goreng ayam macam biasa. Bahan-bahan nak buat sambal, cili api, ada bawang Holland, bawang besar, bawang putih. Dan satu biji tomato, opah tumbuk je. Masukkan sikit dengan garam kasar. Lepas tu gula satu sudu besar, tumbukkan sekali ke semua bahan. Bila dah siap tumbuk, air lesung batu tu kita ambil sikit ya. Masukkan dalam sambal tadi, gaul sebatikan. Masukkan minyak panas. Minyak gorengan ayam ya, kita panaskan dalam 3 sudu besar. Ayam goreng tadi opah empapkan je dengan anak lesung batu. Apa kata orang, ayam geprek, opah buat je lah apa yang seadanya. Dah pun siap ya, bolehlah kita hidangkan. Kalau ada sayur-sayur kesukaan ke, macam tempe, bolehlah kita hidangkan sekali. Jadi ini saja untuk kali ini ya. Terima kasih dan selamat mencuba. Nak sedap lagi, perahkan limau kasturi ataupun limau nipis.